Kita okay, hari ni kita nak continue dengan electronic configuration. So sebelum tu uh, kita kena tahu dulu uh, rule for assigning electron to orbital. Okay, kita ada tiga rule yang kita kena patuhi. Yang first is Aufbau principle. Okay, Aufbau principle. Uh, mengatakan electron fill atomic orbital with the lowest energy level before occupying higher energy level. Okey, kalau soalan minta definition ke, kita kena tulis sebegini seperti yang saya boldkan Okey, so kita akan buat 1s, next is 2s, 2p. Then kita ada 3s, 3p, 3d. Then kita ada 4s, 4p, 4d. 4F Dan kita ada 5S, 5P, 5D, 5F dan seterusnya Ok, Afbaw mengatakan Untuk mengisi elektron kita kena isi dulu 1S Ok, lepas dah isi 1S kita kena isi 2S Lepas tu kita kena isi 2P Lepas tu 3S Lepas 3S kita akan isi 3P dulu Lepas tu isi 4S. Lepas tu baru kita boleh isi 3D, 4P, 5S dan seterusnya. Okey, ikut uh, AFPA principle. Orbital 1S, lower energy level than 2S. 2S, lower than 2P. 2P pula, kita ada tiga jenis, 2, kita ada tiga orbital 2P iaitu kita ada PX sama dengan 2PY sama dengan 2PZ. Okey, yang sama energy level ni kita panggil degenerate orbital. Okay. Then 2PZ lower than 2P, 2P lower than 3S. Okay. 3S. 3S lower than 3P dan seterusnya. Okey, mengikut diagram yang kita tulis ni. Aturan yang kedua, Pauli Exclusion Principle. Menurut Pauli, no two electron can have the same set of quantum number. Thus, two electron must have opposite spin. Yang saya bolkan ni kena tulis kalau soalan minta definition. Okay. Okey, kita nak tengok contoh. Untuk Pauli, katakan saya nak isi dua elektron di dalam orbital 1s. So, kita kena Uh, isi elektron satu arrow ke atas satu lagi arrow ke bawah iaitu bermaksud nilai s bersamaan dengan positive half dan juga negative half. Okey itu yang dimaksudkan dengan opposite spin. Okey no two electron can have the same set of quantum number. For example, katakan saya nak tahu apakah quantum set untuk arrow yang ke atas ni. So nilai n bersamaan dengan 1. n menunjukkan a uh, principal quantum number. L sama dengan kosong sebab orbital S. So, when L equal to zero, M equal to zero. So, S equal to katakan arrow ke atas bermaksud positive half. So, lagi satu arrow ni adalah bersamaan dengan N equal to one, L equal to zero, M equal to zero dan S equal to negative half. Okey. So yang saya tulis ni kita panggil sebagai quantum set. Okey. So kalau kita tengok tak mungkin ada dua elektron yang mempunyai keempat-empat set quantum number yang sama. Okey. Dia berbeza dekat nilai S. Okey. Hans rule. When filling degenerate orbitals, electron fill singly and parallel before pairing up. Okay, degenerate orbital ni maksudnya yang mempunyai aras tenaga yang sama. Contohnya kalau orbital P tu, PX, PY, PZ. Yang ni kita panggil degenerate orbital. Kalau orbital D tu, kita ada DXY, DXZ, DYZ dx2 y2 dan juga dz2. Ini pun kita panggil sebagai degenerate orbital. Okey, electron fill singly and parallel before pairing up. Contohnya, katakan saya nak isi orbital 3d dengan 6 elektron. So, macam mana saya nak saya nak isikan dalam bentuk orbital diagramnya? So, kita akan isi kalau orbital diagram, okey ni contoh orbital 3d kita akan lukis 5 orbital. Okey, so nak isi 6 elektron. So kita kena isi elektron single dulu di setiap orbital. So 1 2 3 4 5 dan elektron yang keenam barulah kita pairkan dia. Okey, so kita nak tengok contoh bila kita nak isi uh, untuk ferrum, proton number dia 26. Okey, so kita ada dua cara untuk tulis electronic configuration. Satu kita panggil sebagai SPDF notation, satu lagi kita panggil sebagai orbital diagram. Okey, saya nak tunjukkan SPDF notation dulu. Ingat bila kita nak isi elektron, first kali peraturan yang pertama kita kena follow adalah Aufbau principle. So menurut Aufbau kita nak isi elektron, kita kena follow energy level dulu. So sekarang kita nak isi 20 elektron, maksudnya kita kena isi dulu dengan 1s. Orbital s boleh isi 2 elektron maksimum. Okey. Lepas 1s, kita kena isi 2s pula. So, orbital 2s pun kita hanya boleh isi 2 elektron sahaja. Kemudian, kita akan isi orbital 2p dan juga 3s. Okey. Orbital 2p boleh isi maksimum 6 sebab kita ada 3 orbital. Satu orbital boleh isi dengan 2 elektron. Okey, kemudian kita akan isi orbital 3s juga. Orbital S memang hanya boleh diisi dengan dua elektron saja sebab dia hanya mempunyai satu orbital. Okey, lepas dah isi 3S, kita akan continue isi 3P and then 4S. Then orbital 3P kita boleh isi 3P6, kemudian kita akan isi 4S2 dan kemudian barulah kita isi dengan orbital 3D. Okey, disebabkan kita punya proton number 26, so sekarang kita dah isi dua, empat, so kita dah ada sepuluh elektron, dua belas elektron, lapan belas elektron, dua puluh elektron dan kita masih ada enam elektron iaitu kita akan isi tiga D enam. Okey, sekarang saya nak tunjukkan orbital diagram. Okey, orbital diagram kita akan buat dalam bentuk macam pentas. So, kita buat satu S. Okey, ni orbital satu S. Kemudian, kita lukis orbital dua S. Okey, then kita ada dua P. Dua P kita ada tiga orbital iaitu px, py, pz. So ini adalah orbital 2p. Dan kita ada orbital 3s. Kemudian kita ada orbital 3P. 3PX, 3PY, 3PZ. Okey. Dan kita ada 4S. Okey, ni orbital 4S. Dan kemudian orbital D. Kita ada 5 orbital D. DXY, DXZ, DYZ, DX2, Y2, DZ2. Okey, ni orbital 3D. Okey. So, now orbital 1S diisi dengan 2 elektron. So, spin kita mestilah positive half, negative half. 2s, 2 elektron juga positif half, negatif half. Then orbital p kita akan isi single dulu sebab ni degenerate orbital. Lepas tu barulah kita pair up kan. Okay, so then orbital 3s. Okay, single. Okay, baru kita pair kan. Then orbital 3p diisi dengan 6 elektron. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then kita isi 4S pula. Then kita nak isi 3D6. So single, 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 3, 4, 5 elektron. Then barulah kita pair up kan. Okay. Kita nak isi untuk ferrum 2 plus ion. Ferrum 2 plus ion bermaksud dia dah remove elektron. Okey, kita remove elektron daripada valence shell. Okey, kalau kita tengok kepada electronic configuration yang asal untuk Fe, valence shell tu macam mana kita nak determine valence shell? Valence shell tu adalah n yang paling tinggi. So dalam kes kita ni 4s ni kita panggil sebagai valence shell. Maksudnya a uh, petala yang paling luar. So bila kita nak buang elektron, kita kena buang daripada valence shell. Okey, bila kita dah buang a uh, dua elektron daripada 4s sebab kita nak bentuk 2+, so orbital 4s dah tak ada. So spdf notation dia kita akan tulis 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3D6 sebab kita dah buang dua elektron daripada orbital 4S. Okey, orbital diagram dia sama macam tadi kita ada orbital 1S, 2S, 2P ada 3, dan kita ada 3S, 3P ada 3 orbital dan kita ada 3D. Okey, 3D mesti ada 5 orbital. Then, kita kena isi elektron singly dulu before it pair up. Okey, 2P6 single, single, single. Barulah kita pairkan dia. Okey, then 3S. 3P pun Kita akan isi single dulu. Barulah kita pair upkan dia. Then, 3D6. So, 1, 2, 3, 4, 5. Then, barulah kita pairkan dia. Contoh yang seterusnya, katakan saya nak membentuk Fe3+, pula. Okey, saya nak bentuk Fe3+. Fe3+, bermaksud dia dah buang tiga elektron. Okey, elektron daripada mana dia buang? Okey, maksudnya, the first elektron tu dia akan buang daripada 4S. Okey, ni first elektron dia buang daripada 4S. Second elektron pun dia buang daripada 4S. Then, the third elektron dia akan buang daripada 4S um orbital 3d. Jadi apa yang kita dapat untuk kita draw spdf notation untuk Fe3+? Okey, so kita akan dapat 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 and 3d5 sebab kita dah buang 2 elektron daripada valence shell 4s dan satu lagi elektron daripada orbital 3d yang spin dia uh, ke bawah tu. So orbital diagram dia kita akan draw 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, then 3d. Okay, ni orbital 3d. So, 1, 2, orbital 2s ada 2 elektron, orbital 2p pun ada 6. Okey, dan orbital 3s, orbital 3p ada 6 elektron. Dia orbital 3d 5. Okey. So kalau Fe2+ dengan Fe3+, ion mana yang paling stable adalah untuk Fe3+. Kenapa Fe3+ paling stable? Sebab dia dah achieve half fill half fill d orbital. So Fe3+ lebih stable daripada Fe2+.